So Anju dekat Bandar Berkilau eh? Bukit Sekilau. Bukit Sekilau. Expo Mega Raya Kuantan guys. Hi, how are you? Cakap hi dekat story I. Hi, mari datang ke Roti John kat sini. Cakap hi kak, cakap hi. Promote lah, promote lah. Jangan pinca balik. Jom. Anju kat sini seronok gila ya Allah. Ada makan, ada break. Aku dah ramai mati darah. Okey, bagi mic satu lagi. Ha. Huh? Alright, check. Ha. Oh. Baik. Best ni, best ni. Walau weh. Baik. Tak. No, sebenarnya Anju kan satu surprise saya. Saya dengan saya tak sengaja saya cukup terperanjat. Saya follow-follow Inai ada mata. Walau weh. Alhamdulillah. Dapat bertemu bang hari ni bang. Ya bang, berkat hari ni bapak dah berpat 8 Ramadan. Team kat sini. Aha. And Anju tak sabar nak jalan. Kakak kata ada 150 kedai. Bang. Ada 100, hampir dah dekat 200 dah. Nah. Ah, kalau ikut kira ni Anju sebelah, hampir dah 300 dah sebenarnya. Penganjur pun tak sedar Anju. Pasal dia terlalu mabuk. Anju dah dapat belum datang sini, kalau boleh Anju nak jalan-jalan jumpa satu-satu kedai lah. Yeah. Tanya khabar. Ah. Bulan puasa ni. Ah, Anju. Sebelum tu Anju, ada tak dekat datang Silau ni yang mempromosi ataupun jual produk Anju kat sini? Anju tak ada produk. Anju buat review je. Review je, tak apa lah daripada Anju. Abang tak abang berganding dengan Anju buat review. Walau weh. Abang jadi model lagi nak. Boleh. Boleh je. Yang penting hari ni saya kata saya ada Anju. Okay. Jangan marah abang. Abang, abang. Ya, yes, sir. Sebab abang memang nak sangat jumpa Anju. Aha. Abang. Okay. Aha. Nanti boleh tak nyanyikan satu lagu untuk Anju nanti? Boleh? Alah, boleh. Oh. Untuk Anju apa saja. Datang Inspo Raya, datang Sekilau, so mana-mana yang berdekatan jangan lupa datang. Okay guys.